Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail qala rabbi bima aghwaytani la uzayyinanna lahum fil ardi wa la ughawiyannahum ajma'in illa ibadaka minhum mukhlasin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma nawwir qulubana binuri hidayatika kama nawwartal arda binuri syamsika abadan abada birahmatika ya arhamar rahimin. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, malam ini kita mulakan kuliah kita dengan memahami dua ayat yang telah saya bacakan tadi, yaitu ayat 39 dan 40 suratul Hijr. Ayat tersebut berarti Iblis berkata, Ya Allah, Ya Rabbi, disebabkan Kau telah menghukum aku sebagai makhluk-Mu yang derhaka kerana ingkar perintah-Mu, tidak mau sujud kepada Adam, maka aku bersumpah nescaya aku akan kelirukan anak-anak Adam ketika mereka hidup di dunia dengan cara perkara-perkara yang baik aku jadikan dalam pandangan dan pemikiran anak-anak Adam sebagai perkara-perkara yang jahat, yang buruk. Sebaliknya, perkara-perkara yang buruk aku jadikan dalam pandangan dan pemikiran anak-anak Adam sebagai perkara-perkara yang baik. Kerana itulah mereka akan tertipu. Di samping itu, Ya Allah, nescaya aku akan sesatkan seluruh anak Adam, wala ughawiyannahum ajma'in illa ibadaka minhum mukhlasin, kecuali hamba-hambamu dari kalangan anak Adam yang ikhlas. Iblis memang ilmunya tinggi. Dia tahu manusia yang tak boleh dijadikan mangsa ialah manusia-manusia yang beriman dan berhati ikhlas, yang telah menjadi hamba Allah dan berhati ikhlas. Nah, itulah tuan-tuan, pada malam ini kita cuba pahami, ya. Kita cuba pahami apakah ciri-ciri hati yang ikhlas itu. Kerana hati yang ikhlas itu sangat penting. Bukan saja syaitan tidak boleh menjadikan mangsa orang yang berhati ikhlas, tapi di sana banyak kelebihan bagi mereka yang berhati ikhlas. Sebelum kita ketahui apakah kelebihan-kelebihan orang yang berhati ikhlas ni, marilah kita pahami apakah ciri-ciri yang penting yang membentuk hati kita ini menjadi hati yang ikhlas. Banyak pendekatan yang boleh kita gunakan untuk melihat dan memahami ciri-ciri hati yang ikhlas ini.
Pada malam ini saya ingin mengajak tuan-tuan menggunakan asas agama Islam yang 3, yaitu pertama, Islam rukunnya 5, kedua, iman rukunnya 6, dan ketiga ialah ihsan, yang selalu disebut oleh setengah ulama tasawuf rukunnya 1, tetapi terbagi kepada 2. Al-ihsan an ta'budallah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ihsan itu ialah anda beribadat kepada Allah seolah-olah anda melihatnya. Ini bahagian pertama. Bahagian kedua, jika anda tidak lagi terasa seolah-olah melihat Allah, maka anda akan terasa Allah sentiasa memantau diri anda. Orang mukmin, orang-orang Islam, umat Nabi Muhammad ini, kebanyakannya mereka sampai di derajat Islam. Mereka sampai di derajat Islam. Sebahagian daripada mereka yang sampai ke derajat Islam itu akan meningkat ke derajat iman, dan sebahagian mereka yang sampai ke derajat iman itu mereka akan sampai ke derajat ihsan. Jadi derajat yang terendah ialah derajat Islam, diikuti dengan derajat iman, dan yang tertinggi ialah derajat ihsan. Abu Talib Makki dalam kitabnya Qutul Qulub, dia menegaskan golongan muslimin itu ramai, tapi apabila kita mau melihat golongan mukmin di kalangan muslimin itu, kita dapati sebahagiannya saja. Begitulah seterusnya, kata beliau, apabila kita mau melihat golongan muhsinin atau orang yang sampai ke tingkat ihsan di kalangan mukmin, maka bilangan mereka lagi sedikit. Jadi tuan-tuan, kalau kita gambarkan kedudukan tiga-tiga golongan muslimin, mukminin, muhsinin, samalah seperti juga kun atau bukit atau gunung. Golongan muslimin itu yang teramai, majoriti manusia yang beriman itu ialah muslimin. Golongan yang lebih sedikit ialah golongan muslimin, dan golongan yang sangat sedikit sekali, yaitu yang di puncak, itulah golongan muhsinin. Mereka yang hanya sampai di tingkat ihsan, menjadi seorang muhsin, bilangan banyaknya muhsinin, mereka inilah yang berhati ikhlas. Karena itu, kalau kita berada di tingkat Islam, menjadi seorang muslim, maka tentulah hati kita belum ikhlas. Begitu juga tingkat yang tertinggi, tingkat yang lebih tinggi, yaitu tingkat iman, menjadi seorang mukmin. Seorang mukmin pun hatinya belum ikhlas. Tapi apabila sampai ke tingkat ihsan, menjadi seorang muhsin, bilangan banyaknya muhsinin, barulah hati mereka itu menjadi hati yang ikhlas. Jadi senang saja kalau kita ingin tahu siapakah antara kita ini yang
berhati ikhlas? Jawabnya ialah siapa saja di antara kita yang disampaikan oleh Allah ke tingkat ihsan, di mana Nabi menyebutkan al-ihsan an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Kenapa tuan-tuan bila sampai ke tingkat ihsan itu barulah hati seorang muhsin itu hatinya barulah ikhlas? Pasal apa? Jawapannya kerana apabila seseorang disampaikan oleh Allah ke tingkat ihsan menjadi seorang muhsin, maka orang tersebut telah mencapai 3 ciri penting, atau dalam diri orang tersebut ada 3 ciri penting yang membentuk hati orang tersebut ikhlas. Jadi apakah 3 ciri itu? Menurut seorang ahli hadis yang menghuraikan hadis tentang ihsan itu, yaitu Syekh Ibn Rajab Hanbali yang meninggal dunia tahun 795 Hijrah, dalam kitab hadisnya Jami'ul Ulum wal Hikam, beliau menegaskan bahawa apabila seorang itu sampai ke derajat ihsan, maka orang tersebut seperti yang disebut oleh Rasulullah, ihsan ialah anda beribadat kepada Allah seolah-olah anda melihatnya. Anta budallah ka'annaka tarahu. Kata Ibn Rajab Hanbali, ketika itulah Allah Subhanahu wa taala tingkatkan ilmu dan kepahaman orang tersebut tentang Allah ke tingkat makrifah. Saya ulangi lagi sekali, menurut pandangan Ibn Rajab Hanbali, bukan pandangan saya, Ibn Rajab Hanbali dalam kitabnya Jami'ul Ulum wal Hikam, bahawa apabila seorang itu sampai ke derajat ihsan, dia akan mengalami pengalaman rohani hubungannya dengan Allah seperti yang disebut oleh Rasulullah, seolah-olah anda melihatnya. Ketika itulah, kata Ibn Rajab Hanbali, Allah tingkatkan ilmu dan kepahaman orang tersebut mengenai Allah ke tingkat makrifah. Ya. Jadi kerana itu tuan-tuan, ciri yang pertama yang membentuk hati seseorang mukmin itu menjadi hati yang ikhlas ialah ma'rifatullah. Ini bukan pandangan saya, tapi ini adalah pandangan Ibn Rajab Hanbali dan seluruh ulama tasawuf pun begitu. Dalam kuliahku yang lepas, kalau tuan-tuan masih ingat, saya telah terangkan perbezaan antara ilmu dengan makrifah. Pertama sekali, ilmu itu tempatnya pada akal. Boleh ilmu itu membolehkan kita beriman, percaya, tapi tidak membolehkan hati kita ini tenteram, mutmainnah. Adapun makrifah, tempatnya di dalam hati. Karena itulah maka makrifah mampu menjadikan hati kita ini mutmainnah. Ilmu itulah yang disebut, diistilahkan syariat, tapi makrifah itulah yang diistilahkan hakikat. Banyak kali dalam kuliah yang lepas saya gunakan peristiwa
yang berlaku pada Nabi Ibrahim AS sebagai ayat yang menyokong, yang menjelaskan atau mencerahkan lagi perbezaan antara ilmu dengan makrifah. Allah Subhanahu wa taala menyebutkan dalam Quran mengenai peristiwa Nabi Ibrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh qala Ibrahimu Rabbi arini kaifa tuhyil mauta qala awalam tu'min qala bala walakin liyatma'inna qalbi fakhud arba'atan minat tayri fasurhunna ilaik, hingga akhir ayat. Ingatlah kamu ketika Ibrahim alaihissalam berdoa kepada Tuhannya Allah, ya Allah, tunjukkanlah kepada aku bagaimana engkau menghidupkan orang yang mati. Maka Allah berfirman kepada Ibrahim alaihissalam, wahai Ibrahim, adakah engkau tidak beriman bahawa aku berkuasa menghidupkan orang yang mati? Ibrahim alaihissalam menjawab, ya Allah, aku beriman bahawa engkau berkuasa menghidupkan orang yang mati, kerana aku sudah ada ilmu dan kepahaman tentang kodrat dan iradahmu, ya Allah. Tapi kalau engkau tunjukkan bagaimana engkau menghidupkan orang yang mati, maka dapatlah menjadikan hatiku ini mutmainnah. Jadi kalau makrifah membolehkan hati kita mutmainnah. Kalau ilmu tidak boleh, setakat beriman saja. Lalu akhirnya bila Nabi Ibrahim dikurniakan oleh Allah 4 ekor burung yang dibela berbulan-bulan sehingga jinak, diperintah supaya dibunuh, dicincang halus, ditabur ke merata tempat. Bila dipanggil hidup semula. Tapi kita janganlah tumpukan fikiran kita burung itu hidup semula. Taklah tumpukan fikiran kita apa yang Allah lakukan. Apakah yang Allah lakukan ketika itu terhadap hati Nabi Ibrahim alaihissalam. Bila burung-burung itu hidup terbang semula, maka ketika itulah Allah bukakan berbagai hijab hati Nabi Ibrahim, sehingga pandangan Nabi Ibrahim itu dapat melihat hakikat kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Maka dengan itu tuan-tuan, rohani Nabi Ibrahim dapat merasakan bagaimana kodrat iradah Allah itu berlaku. Maka ketika itulah ilmu dan kepahaman Nabi Ibrahim mengenai kodrat iradah Allah ditingkatkan oleh Allah kepada makrifah. Dan ini diterangkan selanjutnya oleh Allah dalam ayat yang lain. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kadzalika nuri Ibrahima malakutas samawati wal ard waliyakuna minal muqinin. Demikianlah kami perlihatkan ke dalam pandangan mata hati Ibrahim alaihissalam rahsia-rahsia Allah di alam malakut, di langit dan di bumi, supaya Ibrahim alaihissalam menjadi salah seorang muqinin. Ini cukup jelas. Jadi kesimpulannya, ilmu dan kepahaman tentang Allah hanya membolehkan kita percaya, beriman, tapi tidak mampu menjadikan hati kita mutmainnah kerana pada akal. Tapi ma'rifatullah yang tempatnya di hati, mampu menjadikan hati mutmainnah. Itulah kesan, perbezaan kesan
antara ilmu dengan makrifah. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, jadi ciri yang pertama yang membentuk hati kita ini ikhlas ialah makrifatullah. Bila seorang itu dikurniakan oleh Allah makrifatullah, maka dengan sendiri pelbagai aspek tauhid menjadi sempurna, terutamanya tauhid uluhiyah dan tauhid rububiyah yang telah saya terangkan tak salah saya dalam kuliah yang lepas. Dalam kuliah yang lepas saya terangkan bahawa Allah sebagai Tuhan kita itu selalu dihubungkan dengan dua sifat, yaitu sifat keagungannya dan sifat kesempurnaannya. Allah selalu dihubungkan dengan ilahun dan rabbun. Dalam kuliah yang lepas sudah saya terangkan. Misalnya Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Fa in tawallau faqul hasbiyallah la ilaha illa huwa la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." La ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Jadi kalimat ilah, kalimat rabb ini sudah saya terangkan dalam kuliah yang lepas. Dari ilahun artinya Tuhan yang mempunyai sifat-sifat keagungan, kebesaran, kehebatan. Rabbun berarti Tuhan yang maha sempurna. Sempurna urusannya, sempurna perlindungannya, sempurna rahmatnya, semua sempurna. Jadi apabila kita dikurniakan Allah ma'rifatullah, ilmu kita dan kepahaman kita tentang Allah ditingkatkan ke tingkat makrifah, maka dua tauhid, tauhid uluhiyah dan tauhid rububiyah jadi sempurna. Tercapailah tauhid uluhiyah dan juga tercapailah tauhid rububiyah. Jadi ada tiga. Pertama, ada tiga unsur yang membentuk hati kita ni ikhlas. Pertama, ma'rifatullah. Kedua, tauhid uluhiyah. Dan ketiga, tauhid rububiyah. Ini ada ditegaskan oleh Rasulullah dalam sebuah sabdanya. Rasulullah bersabda, "Ana a'rafukum billah wa asuddakum khaufan minhu wala adri ma yaf'alu bi wala bikum." Aku adalah orang yang paling kenal Allah di kalangan kamu. Kita cuba perhatikan, tumpukan pikiran kita kepada kata kunci a'rafukum. Rasulullah memilih a'rafukum itu merujuk makrifah. Kalau Rasulullah menggunakan a'lamukum itu merujuk kepada ilmu. Sebab itulah ilmu dan makrifah ini berbeza. Ya? Rasulullah menyebut ana a'rafukum billah. Aku adalah orang yang paling banyak dikurniakan oleh Allah ma'rifatullah di kalangan kamu. Sebab itu ciri yang pertama yang membentuk hati kita ni ikhlas ialah makrifah. Kemudian Rasulullah sebut ciri yang kedua, wa asuddakum khaufan minhu. Aku juga orang yang paling takut kepada Allah di kalangan kamu. Ini bermaksud Rasulullah taat kepada Allah itu didorong oleh hatinya yang sangat takut kepada Allah. Rasulullah sentiasa taat, buat apa yang disuruh, tinggal apa yang dilarang, semata-mata takutkan Allah. Tidak seperti kita taat kepada Allah didorong oleh macam-macam dorongan. Yang pastinya kerana takutkan neraka, maukan surga. Boleh
Tapi itu menunjukkan kita belum dapat mencapai tauhid uluhiyah. Dan itu menunjukkan hati kita ni belum ikhlas. Kalau hati kita ikhlas, hati kita takut kepada Allah seperti Rasulullah, taat kepada Allah kerana takutkan Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu tuan-tuan, orang mukmin yang sebenar-benar mukmin itulah orang yang berarti ikhlas. Hati mereka ni takut kepada Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Innamal mu'minuna alladhina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadathum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, yang terakhir tadi saya bacakan ayat yang kedua dari surah Al-Anfal yang bermaksud hanya saja orang mukmin yang sebenar ialah mereka yang apabila disebut Allah, hati mereka takut dan kecut kepada kebesaran Allah. Dan bila dibacakan ayat-ayat Allah, fa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadathum imana, bertambah iman mereka. Wa ala rabbihim yatawakkalun, dan mereka sentiasa tawakal kepada Tuhannya Allah yang maha sempurna. Alladzina yuqimuna as-shalah wa mimma razaqnahum yunfikun. Dan mereka lah yang mendirikan sembahyang dan menginfakkan rezeki yang kami kurniakan dengan cara yang wajar. Ulaika humul mu'minuna haqqan. Mereka lah orang-orang mukmin, sebenar-benar mukmin. Inilah orang yang sampai ke tingkat ihsan. Betul tauhid uluhiyahnya dan betul tauhid rububiyahnya. Jadi betullah Rasulullah SAW menyebutkan ciri yang kedua ialah wa asuddakum khaufan minhu. Rasulullah itu rasa takut kepada kebesaran Allah. Itulah yang mendorong Rasulullah taat. Ketakwaan Rasulullah itu sempurna. Kehambaan Rasulullah sempurna. Bila tercapai tauhid uluhiyah, kehambaan kita sempurna. Bila sempurna, maka ikhlas hati kita. Kemudian akhir sekali yang ketiga Rasulullah sebutkan wala adri ma yaf'alu bi wala bikum. Walaupun begitu aku tak tahu nasib aku di akhirat nanti. Begitu juga aku pun tak tahu nasib kamu wahai umatku, walaupun kamu orang-orang mukmin, beriman, beramal saleh, aku tak tahu nasib kamu. Sepatutnya Rasulullah tahu, kerana Rasulullah adalah menjadi seorang nabi dan rasul, penghulu nabi-nabi rasul, disayangi oleh Allah, Habibullah. Tapi oleh kerana Rasulullah memandang kesempurnaan Allah, maka Rasulullah tidak memandang kedudukannya, tidak memandang amal perbuatannya, tidak bergantung kepada kedudukan dan amal-amalnya yang soleh, yang banyak dan terbaik. Tapi Rasulullah tetap bergantung kepada Allah yang sempurna, yang maha sempurna. Ini menjadikan segala amal Rasulullah itu semakin ikhlas. Nah, jadi kesimpulannya tuan-tuan, ada 3 ciri penting yang membentuk hati kita ini menjadi hati yang ikhlas. Pertama ialah ma'rifah. Kedua, tercapainya tauhid uluhiyah, takut hanya kepada Allah. Rasa takut kepada Allah itulah yang mendorong
kita taat, dan ketiganya tercapainya tauhid rububiyah, memandang kesempurnaan Allah, tidak memandang kepada yang lain. Karena amalan juga dianggap sebagai makhluk, tidak boleh jadikan pergantungan. Ada sebuah hadis Nabi yang boleh kita jadikan apa itu renungan kita untuk lebih mencerahkan lagi pahaman kita mengenai perkara ketiga. Rasulullah bersabda, la yanju akhadukum bi amalihi. Qalu wala anta ya Rasulullah, ya Rasulullah. Qala na'am wala ana illa an yatagammadani Allahu bi rahmatih. Seseorang di antara kamu tidak akan lepas daripada siksa neraka disebabkan amal-amal baiknya, amal-amal solehnya. Sahabat yang terperanjat lalu segera bertanya, adakah engkau juga begitu ya Rasulullah? Maka Rasulullah segera menjawab, ya, na'am, ya, wala ana, aku juga begitulah. Aku juga tidak akan terlepas daripada api neraka disebabkan amal-amal soleh aku, illa, kecuali an yatagammadani Allahu bi rahmatih, kecuali apabila Allah melimpahkan rahmatnya ke atas diriku. Ini kan jelas Rasulullah bergantung kepada Allah, rahmat Allah yang lebih sempurna daripada amalannya. Karena apa? Kalau bergantung pada amal, amal itu makhluk, boleh merosakkan kejernihan tauhid, boleh merosakkan tauhid. Jadi Rasulullah ada 3 ciri. Pertama makrifah, kedua tauhid uluhiyah, ketiga tauhid rububiyah. Dengan tauhid uluhiyah sempurna sifat kehambaan. Dengan tauhid rububiyah sempurna pergantungan hati kepada Allah yang maha sempurna. Jadi hati kita ikhlas. Tapi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kita perlu melihat ke dalam hati orang yang dikurniakan oleh Allah 3 ciri ini, makrifah, tauhid uluhiyah, tauhid rububiyah. Kita perlu melihat keadaan hati orang tersebut. Kenapa dikatakan hati mereka ini hati ikhlas? Kerana yang pertama, keadaan hati. Keadaan hati orang tersebut sudah menjadi baik. Kedua, sifat-sifat hati juga, seluruh sifat-sifat hati itu menjadi dipenuhi dengan sifat-sifat yang terpuji, sifat-sifat mahmudah. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, apabila kita sebut hati, ya, bila kita sebut hati atau bercakap tentang hati, kita hendaklah ingat ada 2 bahagian dalam hati kita ni. Ada 2 aspek dalam hati kita. Pertama, hal keadaan hati. Yang kedua, sifat-sifat hati. Ada beza, Hal keadaan hati ini yang selalu disebut dalam Quran. Misalnya, hati yang keras. Kalau hati keras, susah nak beriman, susah nak buat baik, macam orang Yahudi, disebut dalam Quran banyak tempat hati orang Yahudi itu keras. Karena itu mereka buat jahat, antaranya membunuh para nabi-nabi dan rasul-rasul. Lawannya hati yang lembut, seperti hati Rasulullah. Kedua, hati yang mati, lawannya hati yang hidup. Ketiga, hati yang berkeadaan gelap gelita, lawannya hati yang bercahaya, diberi cahaya oleh Allah. Ketiga, hati yang lalai, hati yang lalai, yang tak sedar, lawannya hati yang intibah, sedar. Hati yang berpenyakit, lawannya hati yang sejahtera. Illa man atallaha biqalbin salim. Qalbin salim atau qalbun salimun, hati yang sejahtera.
Dia memang ada di dalam Quran disebutkan hal keadaan hati kita. Jadi apabila kita sebut hati seorang itu ikhlas, maka keadaan hati orang tersebut sudah ditukarkan oleh Allah daripada keadaan yang buruk kepada keadaan yang baik, lembut. Misalnya Nabi Muhammad sendiri pun melalui proses ini. Walaupun Nabi itu dipilih oleh Allah, dididik oleh Allah, Nabi melalui proses ini. Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, Fabima rahmatin minallahi linta lahum law kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min khawlik. Ya Muhammad, disebabkan rahmat iman daripada Tuhanmu Allah, maka engkau bersikap lembut. Linta lahum, engkau bersikap lembut terhadap manusia. Sekiranya engkau bersikap keras, faddan ghalidhal qalbi, kerana hatimu keras, ghalid, nascaya orang ramai lari, tak mau ikut engkau ya Muhammad. Maknanya Rasulullah pun melalui proses ini. Fabima rahmatin minallah, dengan rahmat Allah itu baru hati Nabi lembut. Takkan kita percuma gitu itu Rasulullah. Kedua tuan-tuan, sifat-sifat hati. Orang yang berhati ikhlas ni, sifat-sifat hatinya semuanya baik. Yang satunya sebut ada 9. Bila hati seorang itu bersifat ikhlas, ya, pertama sekali ada sifat taubat, diikuti sifat sabar, diikuti sifat syukur, diikuti sifat khauf, takut kepada Allah, diikuti sifat rajaun, bergantung pada rahmat Allah, diikuti dengan sifat zuhud, diikuti dengan sifat tawakal, diikuti dengan sifat redha, dan diakhiri dengan sifat mahabbah. Jadi dilihat hal keadaan hati orang yang berhati ikhlas tadi, keadaan hatinya baik, sifat-sifat hatinya baik, sampai hati mereka itu betul-betul kasih kepada Allah, kasih kepada Allah. Sebab itulah tuan-tuan, selalunya orang-orang sufi bila mereka ini bercakap tentang orang yang berhati ikhlas, maka mereka akan menonjolkan sifat mahabbah, sifat kasih kepada Allah. Karena itu selalunya kita temui dalam tulisan-tulisan orang-orang sufi, ya, memberi contoh seorang sufi perempuan, seorang sufi wanita, yaitu Rabi'ah Adawiyah. Rabi'ah Adawiyah dianggap mempunyai hati yang ikhlas. Karena itu beliau sangat kasih kepada Allah. Apa saja yang dilakukan karena kasih kepada Allah. Dalam doanya yang terkenal, Rabi'ah Adawiyah berdoa begini, Allahumma anta habibul zakirin wa habibul abidin, wala tamna'uni ya Allah an andura ila dhatikal aliyah li'annani la a'buduka tam'an li jannatika wala khaufan li narika, a'buduka mahabbatan laka. Ya Allah, engkau adalah kekasih orang-orang yang berzikir, engkau juga adalah kekasih orang-orang yang beribadat seperti aku ni ya Allah. Karena itu ya Allah, engkau janganlah halang aku daripada melihat zatmu yang maha tinggi lagi maha suci di akhirat nanti dengan mata kepalaku ya Allah.
Karena aku beribadat pada engkau bukan kerana maukan surgamu, bukan kerana takut nerakamu. Aku beribadat taat kepada engkau semata-mata, kasih kepada engkau ya Allah. Di doa Rabi' Adawiyah ini menggambarkan keikhlasan hatinya, karena beliau menegaskan seluruh amalannya didorong oleh rasa kasih kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau di kalangan sahabat biasanya dicontohkan dengan Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Abu Bakar itu selalu dijadikan contoh, ya, seorang sahabat yang betul-betul berhati ikhlas. Dalam perang Tabuk, bila Rasulullah minta derma, semua hartanya diserahkan kepada Rasulullah. Rasulullah tanya, "Ya Abu Bakar, adakah engkau tinggalkan untuk dirimu dan keluargamu? Apakah yang engkau tinggalkan untuk dirimu dan keluargamu?" Ya, karena Rasulullah terasa Abu Bakar ni macam serahkan semua harta. Maka Abu Bakar kata, ya Rasulullah, yang aku tinggalkan untuk diriku dan keluargaku hanyalah Allah dan Rasulnya. Jadi kata setengah orang sufi mengulas sikap Abu Bakar ini, bahawa hati Abu Bakar adalah hati yang paling ikhlas. Begitu juga Sayyidina Utsman. Sayyidina Utsman selalu juga dicontohkan sebagai salah seorang sahabat yang betul-betul hatinya tentram, sampai ke tingkat ketentramannya itu sampai ke tingkat apa yang diistilahkan oleh orang sufi peringkat tamkin, tentram, setentram-tentramnya, sikit pun tak ada gusar. Apa buktinya? Ketika pemberontak kepung rumah, ya, sahabat-sahabat besar bagi tahu Khalifah Utsman, ya, supaya Sayyidina Utsman diselamatkan, ya, tentera Islam boleh menolong Sayyidina Utsman. Tapi Sayyidina Utsman dia tidak peduli. Tawaran sahabat-sahabat besar ni dibiarkan. Pemberontak semakin marah, yang akhirnya tuan-tuan serbu ke dalam rumah. Ketika itu Sayyidina Utsman tengah baca Quran, dia tak toleh pun, ya, pemberontak ni tetap, ya, berkali-kali Sayyidina Utsman pun tidak menoleh. Salah seorang isterinya yang bernama Nailah cuba halang, tangannya putus. Tangan Nailah inilah yang dibawa oleh Abu Sufyan, ya, pergi ke Basrah sana, digantung di masjid untuk menyemarakkan semangat penyokong-penyokongnya di sana. Jadi Sayyidina Utsman ini betul-betul hatinya ikhlas, mutmainnah sampai ke tingkat tamkin. Ya, pemberontak itu sudah meraung-raung, serbu rumah, dia berdiri pun tidak, dia tetap baca Quran, toleh pun tidak, tetap sampai mati. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kesimpulannya kita perlukan kurniaan daripada Allah, hati kita ini hati yang ikhlas. Dengan cara Allah kurniakan kita makrifah, diikuti dengan tauhid uluhiyah dan tauhid rububiyah. Tapi sebenarnya orang-orang sufi mengingatkan kita hanya boleh berjaya mencapai tiga-tiga ciri tadi, sehingga hati kita ini ikhlas, dengan cara mestilah kita dipimpin oleh orang yang berhati ikhlas, seperti para sahabat yang berhati ikhlas, karena dipimpin oleh Rasulullah. Sebab itulah ulama tasawuf menyimpulkan dengan kata-katanya yang sangat bernas, yang perlu kita ingat. Apa kata setengah orang sufi? Setengah orang sufi kata begini, ma aflaha man aflaha
illa bisuhbati man aflaha. Tidaklah berjaya orang yang telah berjaya itu kecuali orang yang berjaya itu dia melakukan suhbah terhadap orang yang berjaya. Suhbah itu ialah merapatkan diri, seseorang murid itu merapatkan diri dengan gurunya serapat-rapatnya, seperti juga sahabat-sahabat Nabi merapatkan diri dengan Rasulullah SAW. Itu dinamakan suhbah. Ma aflaha man aflaha illa bisuhbati man aflaha. Tidaklah berjaya orang yang telah berjaya itu kecuali orang tersebut telah melakukan suhbah, belajar dan berguru secara betul-betul, secara intim dengan gurunya, barulah berjaya. Jadi setakat ini saja untuk malam ini. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.